Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panah. Alhamdulillah nah supi nak royak kata di hari ni orang nyakit darah tinggi dengan batuk tu banyak. Batuk lagi, darah tinggi lagi. Nak makan ubat batuk, darah tinggi tu ada. Nak makan ubat darah tinggi, batuk tu kena makan dua-dua. Pas kalau makan dua-dua, ada dia tak belaga dua tu. Di antara ubat darah tinggi dengan ubat batuk tu ia tak selorang ataupun tak pakak, tak kosi dua tu. Pas nak buat macam mana? Ada satu haba nak buat dua tu kosi. Makna tu darah tinggi pun turun, sakit tekak batuk pun sembuh. Lepas tu lelah pun okey jadi. Mas Supi tunjuk kita tengok lu kata gapo. Mudah-mudahan Supi main ambil dulu. Orang panggil kata daun sirih ni nah. Karung sirih, Supi ambil selah daun sirih ni. Daun sirih ni nah. Sirih biasa, sirih hok dok makan pinai. Sirih hok dok orang panggil Biflukin Mark tu lah. Biflukin Mark nah. Lepas tu Biflukin Mark ni kita ambil mai selah. Pas Supi main ambil gapo lagi sekarang lagi. Untuk nak bagi kita buat turun darah tinggi kita dengan serta merta. Turun lepas tu serta kita siap batuk kita capur dua ni. Hak ni pucuk kandih. Pucuk kandih kita mau ambil 2-3 lah. Pasal-pasal ni nah. Kita pergi makan. Cara makan mudah-mudah lah. Hak ni so lagi comel. Kalau nak bubuh boleh, tak saya bubuh pun boleh. Tapi Supi rasa nak bubuh juga nah. Pucuk 5 puruk. Dia nak buat begitu nyawa longgar. Lepas tu buka dada. Ni nah 3 perkara. Sirih, daun pucuk kandih. Lepas tu pucuk asal 5 puruk. Nah, mudah-mudah nah. Kita basuh sikit. Kita nak makan dengan hal mudah-mudah halulah. Ni nah. Ni ada asal 5 puruk. Ni pucuk kandih. Kita putih ambil. Deher tak usah ambil Kita ambil pucuk saja-saja. Ni sirih. Kita bubuh, kita basuh sikit nah. Kita basuh sikit. Kita makan sekaligus 2-3 perkara ni kita makan sekaligus. Mamuh-mamuh kita telan. Mudah-mudah. Nah, mudah-mudah. Ubat ni kalau kita buat kena cara, dah mudah pun sembuh. Tapi kalau kita buat tak kena cara, kita tak kena aku siap, hak payah pun jadi tak sembuh. Bismillahirrahmanirrahim. Cara Supi buat ni berak pas sedap. Kita buat air besar pas sedap juga lah. Lepas tu pia hak jadi darah tinggi. Penipala. Hak Supi dok royak tak ni lah. Makan pagi sepiok. Ni sekali nah. Supi panggil sepiok lah. Kita buat pasang pinai lah. 3 perkara saat ni pagi sepiok. Ataupun 1 set lah. Petai 1 set. Mudah-mudah. Sedap. Pedas-pedas. Masa-masa. Buat sedap. Kalau tak ada gigi buat ano. Tumbuk. Tapi sedap mamuh. Jadi ulang. Lepas pada tu kita minum ais je lah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan lah. Orang ada darah tinggi. Batuk lagi, darah tinggi lagi, kecing berak tak sedap. Ketak dalam dada, berat kepala. Sirih, pucuk kandih. Dan asal 5 puruk 3 perkara buat pinai. Makan mudah-mudahan lah, insya-Allah nah. Pakat share belaka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.